الحمد لله القائل أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا حملته أمه كرها ووضعته كرها أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على حبيبنا وشفينا محمد أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله وتزودوا فإن خير الزاد التقوى فقد فاز المتقون. Sidang jamaah Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, marilah kita bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala dengan memenuhi perintahnya, dan marilah bersungguh-sungguh kita meninggalkan segala larangan Allah Subhanahu wa taala, dan kita takutlah dengan hari akhirat. Tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, hari akhirat yang seorang ibu atau bapa tidak dapat menyelamatkan anaknya dari azab dosanya. Begitu juga tuan-tuan sebaliknya, iaitulah seorang anak pula tidak dapat melepaskan ibu atau bapaknya daripada azab dosa masing-masing. Sesungguhnya tuan-tuan, janji Allah itu adalah benar. Maka janganlah terpedaya dengan kehidupan dunia, dan janganlah terpedaya dengan bisikan dan ajakan syaitan yang akhirnya boleh menyebabkan kita berani melanggar perintah Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu hari ini tajuk khutbah kita, anak kurang beradab bukan salah ibu mengandung. Tuan-tuan sidang jamaah Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, pastinya banyak perkara yang berkaitan peranan serta sumbangan para ibu akan dibawa ke pengetahuan umum, khususnya mengenai jasa dan pengorbanan mereka. Tuan-tuan, setiap detik adalah saat dan ketikanya kita dituntut untuk memperingati dan menghargai jasa dan pengorbanan kaum ibu. Kerana tuan-tuan, merekalah yang melahirkan kita di dunia ini atas kurnia dan izin Allah Subhanahu wa taala. Abu Hurairah radhiyallahu anhu meriwayatkan bahawa seorang lelaki datang menemui Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lalu bertanya, "Siapakah manusia yang paling berhak untuk aku layan dengan sebaik-baiknya?" Lalu baginda Rasulullah menjawab, "Ibu kamu." Dia bertanya lagi, "Kemudian siapa?" Baginda menjawab, "Ibu kamu." Dia menambah lagi pertanyaannya, "Kemudian siapa?" Baginda menjawab untuk kali yang ketiga, "Ibu kamu." Bertanya lagi, "Kemudian siapa?" Baginda menjawab, "Bapak kamu." Hadis riwayat Bukhari. Tuan-tuan sidang jamaah Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, berpandukan kepada mafhum hadis ini adalah jelas seorang ibu memiliki hak 3 kali ganda berbanding seorang bapa untuk diberikan perhatian, untuk diberikan layanan dengan sebaik-baiknya oleh seorang anak. Ini kerana tuan-tuan, ibunya telah mengandungkan dengan menanggung kepayahan, dan apabila tiba masa melahirkan juga dengan menanggung susah payah. Tuan-tuan, ini mengisyaratkan kepada kita betapa besarnya tanggungjawab seorang anak untuk memuliakan ibu yang melahirkan dan membesarkannya daripada kecil lagi. Tuan-tuan sidang jamaah Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, di dalam Al-Quran banyak ayat yang menyentuh tentang tanggungjawab serta peranan seorang anak untuk berbakti dan berbuat baik kepada ibu dan bapanya. Malah perkataan ibu dan bapa seiring disebut secara beriringan. Ini tuan-tuan membuktikan bahawa tanggungjawab seorang anak terhadap ibu bapanya tidak boleh dipertikaikan. Seperti mana diingatkan dalam surah Isra ayat yang ke-23, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Imma yablughanna 'indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumā uffin wa la tanharhumā wa qul lahumā qawlan karīmā.
yang bermaksud tuan-tuan dan Tuhanmu telah perintahkan supaya engkau tidak menyembah melainkan kepadanya semata-mata, dan hendaklah engkau berbuat baik kepada ibu bapa jika salah seorang dari keduanya atau kedua-duanya sekali sampai kepada umur tua dalam jagaan dan peliharaanmu, maka janganlah engkau berkata kepada mereka sebarang perkataan kasar, sekalipun perkataan dan janganlah engkau menyergah mereka, tetapi katakanlah kepada mereka perkataan yang mulia, iaitulah yang bersopan santun. Sidang jamaah Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, seorang ibu mampu menjaga dan memelihara anaknya yang ramai tanpa merasa terpaksa atau juga dipaksa. Tetapi anak yang ramai tidak berupaya belum tentu menjaga dan memelihara ibunya yang seorang sebaik mungkin. Malah ada di antara kita, ada kalanya adik-beradik yang ramai itu saling mengharapkan antara satu dengan yang lain bagi mengambil tanggung jawab dan peranan menjaga atau memelihara kedua orang tua mereka. Dan antara alasan populer yang kerap diberikan bagi menjustifikasikan kesukaran mereka memberi perhatian dan penjagaan yang sewajarnya kepada ibu bapa ialah sibuk dan tinggal berjauhan. Tuan-tuan sidang jamaah Jumat yang dirahmati Allah, lantas ada anak yang sampai hati menghantar orang tua mereka ke rumah-rumah kebajikan yang menempatkan golongan warga emas. Tuan-tuan sidang jamaah Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, lebih menduga citakan kalau ada anak yang bukan sahaja tidak menghormati ibu bapa dengan mengherdik dan menengking mereka, malah tergamak pula mengugut mencederakan mereka jika kemahuan dan permintaan mereka itu tidak ditunaikan. Bahkan dalam beberapa insiden, ibu bapa atau yang menemui ajal angkara perbuatan anak yang berang dan tidak berperi kemanusiaan. Jadi apakah sikap serta tabiat anak yang kurang ajar dan biadab? Itu semua berpunca daripada ibu yang mengandungkan mereka. Sudah tentu sama sekali tidak jawapannya. Tuan-tuan sidang jamaah Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, selain daripada pengaruh rakan sebaya dan juga media sosial, sikap anak-anak atau generasi muda yang kurang adab dan tidak menghormati orang tuanya juga berpunca daripada kurangnya fokus terhadap aspek pemberian pendidikan dan asuhan yang baik dan sempurna. Memberikan pendidikan serta contoh teladan yang sebaik mungkin kepada anak-anak mereka merupakan antara penzahiran kasih sayang sekaligus berperanan membentuk sasiah, membentuk akidah intelektualan dan emosi anak-anak ini. Tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, Rasulullah mengingatkan kita, setiap bayi yang lahir adalah suci fitrahnya. Ibu bapaknya lah yang menjadikan mereka itu Yahudi, Nasrani atau juga Majusi. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, dalam Al-Quran dirakamkan juga pesanan Luqman, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, ya bunayya aqimus shalah wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar wasbir 'ala ma asabaka inna dzalika min azmil umur. Yang bermaksud, tuan-tuan, wahai anak kesayanganku, dirikanlah sembahyang dan suruhlah berbuat kebaikan, serta laranglah melakukan perbuatan yang mungkar, dan bersabarlah atas segala bala bencana yang menimpamu. Sesungguhnya yang demikian itu adalah perkara-perkara yang dikehendaki diambil berat melakukannya. Surah Luqman ayat yang ke-17. Tuan-tuan sidang jemaah Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, menerusi ayat yang dibacakan sebentar tadi, kewajiban mendirikan solat bagi seorang anak-anak sebaik saja mereka berumur 7 tahun. Mereka ini anak-anak kita perlu diajar serta dibimbing tata cara solat yang betul. Jika anak-anak tidak juga mengerjakan solat setelah berumur 10 tahun, maka tuan-tuan mereka boleh dipukul dengan atau rotan dengan tujuan memberi pengajaran. Dan inilah tuan-tuan tata cara yang dianjurkan oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam melalui sabdanya, suruhlah anak-anak kamu mengerjakan solat ketika mereka berusia 7 tahun, dan rotanlah mereka apabila enggan mengerjakan solat ketika berusia 10 tahun, dan pisahkanlah tempat tidur mereka. Tuan-tuan sidang jamaah Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, menyimpulkan khutbah pada hari ini, khatib sekali lagi mengingatkan kepada diri sendiri dan para jamaah Jumat sekalian bahawa mencintai dan menyayangi
Anak-anak kita ini mestilah melalui didikan, mestilah melalui teguran dan nasihat, juga panduan dalam kehidupan. Jika ada perangai atau tingkah laku anak kita yang kurang sopan, janganlah cepat kita salahkan mereka. Tetapi tuan-tuan, marilah sebaiknya salahkan dahulu diri kita sendiri selaku ibu bapa. Marilah kita bermuhasabah, melihat pada diri kita dengan menanyakan diri sendiri, adakah kita memberikan kepada mereka pelajaran yang secukupnya ataupun sebaliknya. Tuan-tuan yang dirahmati Allah, di samping itu juga jangan lupa kita terus istiqamah mendirikan solat dan berdoa memohon kepada Allah Subhanahu wa taala supaya dikurniakan istri dan anak yang beriman, yang beramal soleh. Kerana bimbingan Allah Subhanahu wa taala dalam surah Furqan ayat yang ke-74, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Walladzina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Dan juga mereka yang diridai Allah itu ialah orang-orang yang berdoa lalu berkata, wahai Tuhan kami, berikanlah kami beroleh dari istri-istri dan zuriat keturunan kami perkara yang menyukakan hati melihatnya, dan jadikanlah kami imam ikutan bagi mereka orang-orang yang maha bertakwa. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim, wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wal dzikril hakim, wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu was-sami'ul alim. Aqulu qali hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa li sa'iril muslimina wal muslimat fastaghfiru innahu huwal ghafurur rahim. Allahumma inna nas'aluka Alhamdulillah Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammadin Nabiyil Ummi wa ala alihi wa ashabihi at-tahirin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'd, fa ya ibadallah, ittaqullaha haqqa tuqatih wa alamu anna Allah amarakum bi amrin azim. Amarakum bis salati wat taslim ala nabiyil karim. Qala Allah ta'ala fi kitabil karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Sungguhnya Allah dan para malaikat berselawat ke atas Nabi. Wahai orang-orang yang beriman, berselawatlah ke atasnya dan berilah salam penghormatan kepadanya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arda 'anil khulafa'ir rasyidin wa an baqiyatus sahabati wal qarabati ajma'in wa 'anit tabi'in wa tabi'it tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Warda 'anna ma'hum ya akramal akramin. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma anzilir rahmah ya Allah, anzilir rahmah wal barakata wal hidayata was salamata was sakinata was sihhata daimata alaina wa ala malikina. Kepada dunia yang maha mensif berduka baginda Tuan Agung wa Fakhamatir Raisil Ala, Tuan yang terutama yang Ketua Negeri Sabah, wa ja'alillahumma hadhil balda wa sa'ira biladil muslimin aminatan mutmainnah innaka raufur rahim. Allahumma idfa' ya Allah, idfa'na al-bala wal waba wal fahsya wal munkar wal mihan wal fitan ma dhahara minha wa ma batan min baladina hadha khassah wa min buladil muslimin 'ammah innaka 'ala kulli syai'in qadir. Allahumma ya Allah, ya Tuhan kami, naungilah kehidupan kami ini ya Allah dengan kesejahteraan dan kehidupan yang aman dan keselamatan, serta kurniakanlah buat kami ya Allah rezeki yang halal yang Engkau berkati. Mohon ya Allah, hiasilah diri kami ini dengan sifat-sifat terpuji, dan mohon Engkau jauhi ya Allah kami dari sifat-sifat yang terkeji. Allahumma ya Allah, ya Tuhan kami, jadikanlah kami dan daripada keturunan kami juga orang-orang yang istiqamah mendirikan salat secara berjamaah, mahu menunaikan zakat, mau berpuasa di bulan Ramadan dan beriltizam untuk mengerjakan ibadah haji, mau mewakafkan harta dan berinfak pada jalan yang Engkau redai ya Allah.
Sesungguhnya hanya kepadamu jua ya Allah tempat kami mengadu dan mohon pertolongan. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ibadallah, innallaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkari wal baghi ya'idzukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azim yadhkurkum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum was'aluhu min fadlihi yu'tikum wa la dzikrullahi akbar. Wallahu ya'lamu ma tasna'un. Akhirus shalah.